puasa. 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 Ni Leonard dan Tanya. Kita bertiga dah lama berkawan. Orang biasa panggil kita geng triple special. Kenapa? Sebab persahabatan kita bermula dengan cinta kita terhadap burger. Bos, triple special dah tu? Dari college ke intern sampai sekarang. Tapi satu lagi benda yang tak ubah-ubah ialah tak habis-habis burger. Itulah, tak boring ke? So unhealthy. Alah, bukan selalu. Jemput masuk ni. Sofia dah masak berbukit-bukit untuk 20 orang boleh makan ni. Babe, you masuk first lah. We'll catch up. Ada stuff nak discuss. Go in first, babe. Barang baik sudah sampai. Aku cuba nak kontrol lah. Bini aku marah lah. Ibu, tradition call. Tradition, bro. Sayang, makan. Hai. Sayang, bukan you kata you nak cut down ke? Sayang, bukan selalu. Guys, it's time for Dah kata. Kau tengok. Tak pasal-pasal sakit. Don't pretend you didn't enjoy it, okay? Ya, yeah, Dee. Kau jangan lebih-lebih. Tu, masih ada sos tu. Dah. Tak payah nak gaduh. Semua sama je. Ya, yeah, sama je. Since we all met. Babe, what's that you have in the bag, ah? What else? Burger lah. Why? Nak ke? Thanks, ha? Doksa, burger mana boleh? Alah, bukan selalu. Okay, okay, okay.